السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله kita buka majlis kita dengan umur kita al الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني فقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فاعل مسلم عند يعني رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله pertama dan selamanya kita merafakkan setinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu kerana dengan limpah kurnianya pada pagi ini dapat kita bersama ni insya-Allah sekejap dia masalah sini <coughs> <setiap> <suskati> oh, eh. <coughs> Okay.

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما أما بعد طن مسلمين مسلمات وأهلا لك سيدي كلين الحمد لله Kita bersyukur kepada Allah Subhanahuwataala pada pagi ini Allah bagi kesempatan pada kita lagi untuk kita bersama untuk sambung tadabbur surah al jumah ah yang kita telah sampai siri yang ke-9 insya-Allah. Baik. Jadi pada pertemuan yang lalu kita telah membahaskan daripada ayat <coughs> yang <ke> <coughs> daripada ayat yang ke-5 hingga ayat yang ke 9 yang ke-8 ini berkaitan dengan um, sifat orang Yahudi yang mana mereka ini uh, menjauhkan diri mereka mereka menolak untuk beriman untuk uh, yakini bisalah yang terakhir dan Nabi yang terakhir Disebabkan antara satu sebabnya Allah uh, kebangsaan, iaitu mereka bangga dengan bangsa mereka, bah, bahkan menganggap uh, bangsa selain mereka itu kan, sebagai apa yang disebut oleh Zionis hari ini sebagai human animal. Kan. Jadi pada hari ini insya Allah kita akan sambung ayat yang ke sembilan. Ya ini ayat yang menceritakan tentang kefarduan Jumaat. Namun begitu kita tengok terlebih dahulu berkaitan dengan apa hikmah ataupun kesinambungan daripada perbincangan yang terdahulu dengan apa yang kita akan bincangkan pada hari ini. Baik. Jadi dalam ayat sebelum ini kita dah bahas tentang uh, orang, orang Yahudi yang mana mereka berusaha untuk menghindari kematian. Dan hal itu terjadi disebabkan turungan kepada cinta dan kepada keduniaan. Cinta dan kepada kesenangan. Walaupun mereka mengakui ataupun klaim bahawa mereka ini awliya Allah. Mereka klaim bahawa mereka ini abna Allah. Ia ini orang yang sangat dikasihi kelompok satu bangsa yang sangat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah perintahkan kepada Nabi, kalau benar kamu rasa, uh, menasai demikian, cubalah untuk minta ataupun memohon kematian. Kerana apa? Dengan kematian itulah satu-satunya jalan uh, manusia ini akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau seorang itu mencintai seseorang yang lain. Sudah pasti dia inginkan pertemuan sesegera mungkin dengan orang yang dia kasihi orang yang dia cintai. Namun Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa mereka ini tidak akan sekali menginginkan hal sedemikian. Bahkan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan bahawa hakikat kematian tu pasti akan datang walaupun uh, kamu lari daripadanya kamu membencinya Maka dia pasti akan datang baik dalam ayat yang kemudiannya ayat yang ke-9 hingga ayat yang ke-11 ini ayat-ayat al-Quran akan banyak membincangkan berkaitan dengan uh, uh, solat Jumaat ya ini dalam ayat yang kesembilan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang apabila telah didengari azan maka pada hari Jumaat panggilan untuk solat Jumaat maka hendaklah bersegera. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ingin mendidik orang-orang beriman dengan mengarahkan dan juga membimbing agar mereka mendahulukan akhirat. Iaitu perlaksanaan ibadah solat Jumaat dan kemudiannya kepentingan dunia yang lain yang boleh manusia usahakan. Jadi nak menyatakan bahawa Allah nak mendidik uh, para sahabat dan juga kita orang-orang uh, beriman supaya mendahulukan perintah Allah Subhanahu Wa Taala mendahulukan perlaksanaan ibadah kan? dan bukan bermakna mendahulukan per, uh, perlaksanaan pelaksanaan ibadah itu membawa makna kena meninggalkan dunia tapi boleh diusahakan. Ya. Ini ada waktu yang khusus yang Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada kita untuk melaksanakan ibadah. Baik. Kenapa uh, hal ini berlaku? Maknanya kenapa Allah Subhanahu Wa Taala ingin mendidik sahabat dan juga kita? Kerana pada ayat yang ke-9 hingga 11 ini di awal ciri uh, kita dalam surah tadabbur surah Jumaah ini, saya telah membawakan uh, berkaitan dengan Asbabun nuzul uh, turunnya uh, ayat ini, Iaitu apabila Nabi saw uh, di ketika mana Nabi saw di Madinah, uh, Nabi menyampaikan khutbah baginda kepada para sahabat dalam pada hari Jumaat lah. Jadi ketika mana Nabi SAW menyampaikan khutbah itu, pada waktu itulah juga ada kafilah dagangan uh, daripada Syam uh, yang diketuai oleh Dahiyah bin Khalifah Al-Kalbi sampai. Jadi para sahabat ini, mereka bangun daripada tempat duduk mereka itu untuk melihat uh, barang dagangan apa yang di bawah dan satu lagi riwayat yang menyatakan adalah pada waktu itu telah berlaku satu uh, perarakan uh, perkahwinan uh, yang berlaku yang menyebabkan sebahagian mereka uh, ini nak pergi tengok nak pergi lihat sendiri apa yang berlaku dari sudut uh, perarakan uh, sambutan tersebut maka Allah subhanahu wa ta'ala turunkan uh, ayat yang ke-11 uh, surah Al-Jum'ah dan surah Al-Jum'ah itu sendiri uh, untuk uh, memberi tahu dan juga mendidik para sahabat agar uh, tentak berada dengar uh, apa yang Nabi SAW sampaikan dan itu adalah lebih baik uh, di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat yang ke-9 ini dia terkait dengan hukum apabila telah seseorang itu dia telah mendengar azan dan apabila azan telah dikumandangkan. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi rajim. Ya ayyuhalladzina aman Iza nudiya lussalati min yawmil jumu'ati fas'aw ila zikirillah وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ Wahai orang-orang beriman Apabila diserukan azan Untuk mengerjakan sembahyang pada hari Jumaat Maka segeralah kamu pergi ke masjid Untuk mengingati Allah Dengan mengerjakan sembahyang Jumaat Dan tinggalkanlah jual beli pada saat itu yang demikian adalah baik bagi kamu jika kamu mengetahui hakikat yang sebenarnya. Baik. Dalam Al-Quran, banyak kali Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan panggilan Ya Ayuhal Ladina Aman. Kalau tidak silap saya, maknanya dalam Al-Quran terdapat 88 kali panggilan Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan ayat ya ayyuhallazina amanu. Baik. Kalau kita tengok panggilan ni, ya ayyuhallazi ni. Ya ayyuhallazina ini. Dia adalah satu panggilan uh, ayat ana uh, nida, yakni panggilan yang mana merangkumi semua keadaan manusia ataupun kita kata jarak manusia daripada panggilan tersebut ada 88 kali. Ya ini pada orang yang jauh maknanya jauh dari sudut kedudukannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala ataupun orang yang pertengahan ataupun orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa uh, kita katakan uh, jarak itu bagaimana kita nak mengukur jarak sama ada jauh pertengahan ataupun dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala apabila dipanggil dengan ya ayyuhallazina amanu iaitu ukuran jarak kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah diukur dengan respon kita terhadap apa yang nak disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kerana dan kata para ulama tafsir selepas daripada ayat ya ayyuhallazina amanu dia akan mengandungi sama ada perintah ataupun larangan. Dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk melaksanakan sesuatu ataupun larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk melaksan untuk meninggalkan sesuatu. Namun bila disebutkan bahawa adanya jarak kan, ukuran jarak sama ada orang itu jauh pertengahan ataupun dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala ini bermakna panggilan ini juga membawa maksud panggilan untuk semua orang. Tidak kiralah kan, kamu rasa diri kamu jauh daripada Allah. Tidak kiralah kan, kamu mungkin berada pada pertengahan ataupun yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka semuanya Allah Subhanahu Wa Taala panggil kan, sama rata untuk Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan sesuatu agar yang dekat lebih dekat agar yang pertengahan semakin dekat dan yang jauh juga lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala maknanya panggilan nida ini ya ayuhan lazina amanu ini adalah tidak yang mana memujuk kan, untuk melaksanakan uh, sesuatu yang akan Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan ataupun meninggalkan sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala larang agar manusia itu lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan amanu uh, tujukan bukan sekadar beriman keyakinan tetapi mengukuhkan keimanan maka yang dekat pun perlu mengukuhkan keimanan yang jauh untuk mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan perintah-perintah yang uh, di uh, diperintahkan uh, selepas daripada ayat-ayat ayatul lazina baik Jadi dalam konteks uh, ayat uh, dalam surah al-jumaah ini maka ia ditujukan khusus kepada mukallaf ia ini orang yang mana uh, ditakrifkan solat jumaat iaitu lelaki baligh dan juga dalam keadaan yang sihat bukan dalam keadaan yang sakit ataupun sakit permanent ni makna sakit yang berterusan yang menyebabkan sukar untuk dia nak menghadiri solat jumaat lumpuh badan ke strok ke dan sebagainya orang yang bermusafir kanak-kanak wanita dan juga orang yang buta dan orang tua yang tidak boleh maknanya jalan bersendirian tanpa ada pembantu maka mereka ini dikecualikan uh, dalam uh, melaksanakan solat jumaat baik mungkin yang lain kita, kita jelas uh, cuma dalam perbahasan fiqh uh, adalah uh, berkaitan dengan orang yang bermusafir uh, jadi saya tidaklah nak membahaskan panjang lebar cuma nak sebutkan bahawa orang yang bermusafir ini kalau mengikut dalam mazhab kita syafi'i ada dua pandangan lah. Oleh Imam Syafi'i sendiri ada dua pandangan. Kita tahu bahawa Imam Syafi'i ini dia ada kaul kadimnya, ada kaul jadidnya. Jadi musafir yang membolehkan tidak solat Jumaat itu yang pertama mestilah dengan tujuan yang harus, tujuan yang mubah. Bukan tujuan maksiat dan permusafiran yang berlaku itu dalam mengikut pandangan yang pertama mesti berlaku sebelum terbit fajar. Sebelum terbit fajar. Maknanya sebelum terbit fajar hari Jumaat kalau dia dah uh, bermula untuk permusafir maka pada waktu itu gugur uh, kewajipan untuk solat Jumaat. Ini kaul jadi dalam mazhab syafi'i. Yang biasanya kita berpegang pada pandangan yang inilah. Cumanya uh, dalam situasi sekarang ini, uh, yang mana uh, mungkin kita kalau terutamanya naik uh, uh, public transport lah, uh, bus ke apa nama, uh, kapal terbang ke, yang tak memungkinkan uh, untuk kita tak uh, berhenti berlama ataupun masanya itu kan bukan uh, mengikut kan, waktu solat kan. maka uh, boleh ada pandangan kaul qadim Imam Syafi'i dan juga beberapa orang ulama mazhab Syafi'i boleh walaupun selepas daripada fajar yakni sebelum terbenam matahari maka boleh untuk uh, meninggalkan solat Jumaat uh, itu ada pandangan yang kedua lah dan pada saya uh, Pandangan yang kedua ini, kita boleh uh, aplikasikan kalau kita ada rusak lah. Dan, uh, ada rusak, maknanya mungkin hari itu nak travel pada hari Jumaat, uh, Allah izin tiket uh, bah waktu pagi. Dan kira jarak tu akan lebih maknanya daripada solat Jumaat. Kan? Maka, uh, boleh. Kan? Maka untuk kita tidak melaksanakan solat Jumaat. Tapi kalau kita dapat Uh, adjust. Ha, maknanya masa ha, boleh pergi selepas daripada ha, solat jumaat dan sebagainya. Yang paling baik adalah kita melaksanakan solat jumaat. Lah. Ha, kerana ha, terdapat kepentingan ha, dalam melaksanakan solat jumaat. Baik. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala panggil dan panggilan Allah Subhanahu Wa Taala itu uh, kepada semua orang beriman, tidak kira status siapakah. Dan bila panggilan itu, iaitu apabila azan yang solat. Jadi uh, saya minta uh, sekejap dalam dua minit. Uh, ada sekejap-sekejap. <coughs> ah. Ya buat Baik. Baik. Sambung bismillah. Allah Subhanahu wa taala berfirman Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salah yaitu apabila kamu dipanggil kan, untuk menunaikan solat. Cuma perbahasannya adalah bila dipanggil itu sebab realiti hari ini adalah kan, kalau solat Jumaat kita ada dua azan dua kali azan maka mana satukah kan, yang dimaksudkan di dalam ayat ini apabila adanya panggilan iza nudiya lis jika kamu dipanggil untuk menunaikan solat. Baik. Jadi kalau kita tengok pada zaman Nabi SAW, bahkan diteruskan praktisnya pada zaman dari Abu Bakar radhiyallahu an dan juga Umar radhiyallahu an azan pada waktu nabi pada waktu zaman Abu Bakar dan juga pada zaman Sayyidina Umar hanya berlaku sekali sahaja azan maknanya azan pada hari Jumaat itu berlaku sekali sahaja iaitu apabila azan dikumandangkan pada waktu itu khatib telah pun berada di atas mimbar kalau kita hari ini azan khatib berada di atas mimbar adalah azan yang kedua tapi maknanya situasi Nabi SAW azan ketika mana azannya untuk solat Jumaat kan, waktu tu telah pun Nabi SAW berada di atas mimbar untuk menyampaikan khutbah kan, terus maknanya depan daripada azan yang pertama Maksudnya pada zaman Sayyidina Uthman radhiyallahu an disebabkan penduduk semakin ramai di Madinah dan nak mengumpulkan itu kan, mungkin nak ambil masa sikit lah. Ha, nak dah datang untuk bersolat bersama, berjemaah. Maka Sayyidina Uthman telah pun uh, melaksanakan azan sebanyak dua kali. Jadi tidaklah bermakna azan dua kali walaupun tidak dipraktiskan pada zaman Nabi SAW uh, dikira sebagai bid'ah ah. tidak. Ha, kerana Nabi SAW menyebutkan dalam satu hadis yang uh, umum yang menyatakan alaiikum bisunnati hendaklah ha, kamu berada teguh di atas sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin al al-mahdiyyin dan ha, ini dan juga di atas pegangan uh, para khulafa ar-rasyidin yang mana uh, Allah Subhanahu taala memberikan petunjuk kepada mereka ha. dan kita lihat apa yang dilaksanakan Sedina Osman uh, dahulu kan, praktisnya pada hari ini lebih sesuai kan, dari sudut sebabnya kita banyak apa nama tempat kan, untuk solat dan nak panggil pun ramai orang kan, mungkin ada kawasan-kawasan dia kawasan kejiranan kan ada kawasan masjid ataupun surau dia itu adalah kawasan Uh, tempat orang bekerja. Kan. Uh, sekarang ini uh, azan pukul satu. Uh, azan Bismillah. Boleh dengar kan? Jadi dia tulis connection unstable. Baik. Hari ni azan pula. Ah, hari Jumaat ataupun azan zuhur sekarang ni pukul satu. Uh, ha. Selalunya pukul satu ni baru orang nak mula rehat kan cuma biasa ke Jumaat uh, biasa hari Jumaat apa nama rehat awal sikit lah tapi nak sebut kan pukul satu dah azan dah maka praktis yang dilaksanakan oleh Sedina Osman itu diguna pakai dalam mazhab kita syafi'i dan kita praktiskan di Selangor ini dengan azannya dua kali tetapi bila azan dua kali Azan pertama itu adalah azan masuk waktu Jumaat ataupun waktu Zuhur. Di dalam mazhab Syafi'i, azan itu adalah azan masuk waktu Zuhur. Namun ada dalam mazhab yang lain, mazhab Hanbali, ada menyatakan bahawa azan kalau azan yang pertama tu boleh azan mana sebelum daripada waktu. Mana azan yang kedua itu adalah azan khatib telah berada di atas mimbar. Di ala kulihal nak sebutkan bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut izanu di alisala azan manakah yang dimaksudkan uh, dalam ayat surah Al Jumaah ini iaitulah azan ketika mana khatib yang berada di atas mimbar. Kalau kita hari ini azan yang kedua lah, azan yang yang kedua. Sebabkan apa? Sebab, kenapa? Sebab uh, waktu Nabi SAW, ayat ini diturunkan. Nabi SAW hanya ada sekali azan dan azan uh, sekali azan itu Nabi berada di atas mimbar. Maka khususnya adalah azan yang mana selepas daripada azan itu khatib akan menyampaikan khutbah. So dalam realiti kita pada zaman sekarang ini, praktisnya adalah azan yang kedua izanu dia solah itu adalah merujuk kepada azan yang kedua. Baik. Jadi adakah bila uh, disebutkan azan panggilan azan itu bermakna pada waktu itu baru kita uh, nak pergi untuk melaksanakan solat. Jadi kita tengok sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun sunnah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Uh, gesaan Untuk Datang Melaksanakan Solat Jumaat ini Datang awal untuk melaksanakan Solat Jumaat Dalam hadis Nabi SAW Dalam riwayat Bukhari dan juga Muslim Disebutkan Maksudnya ni sesiapa yang mandi pada hari Jumaat Seperti mandi janabah maknanya mandi dengan niat Dan mandi membersihkan luruh anggota badannya. Sebab apa mandi disebutkan mandi cara jenazah apa? Karena setengah negara yang sejuk. Kadang-kadang mandi pada waktu biasa ni dia tak mandi seluruh badan. Di tempat-tempat bersihkan tempat masuk muka, gosok gigi tempat tentu saja. Jadi hari Jumaat ni adalah hari yang mana dituntut Sunnah mandi seperti mandi janabah Maknanya mandi semua sekali ha, cuma kita dalam di Malaysia ni praktisnya kita memang biasanya mandi semua kan ha, cuma hari jumaat itu dituntut untuk mandi semua seperti mandi janabah tapi hukumnya adalah sunat dan kemudian segera pergi ke masjid maka seakan-akan berkorban dengan unta makna pahalanya adalah seperti korban unta korban unta ni besarlah ganjarannya wanhar. Ha. Nabi SAW sendiri pun diperintahkan dalam surah Al-Kawthar wanhar. Ha. Berkorban dengan unta untuk menunjukkan sifat kedermawanan, bukan pahala yang besar. Ha. Kemudian sesiapa yang pergi pada masa yang kedua, maka seakan-akan dia berkorban dengan lembu. Dan siapa yang pergi masa yang ketiga, maka seakan-akan berkorban dengan biri-biri jantan yang bertanduk. Dan sesiapa yang pergi masa yang keempat seakan akan berkorban seekor ayam dan siapa yang pergi pada masa kelima maka seakan akan ia berkorban dengan sebiji telur dan apabila imam telah keluar untuk berkhutbah ini solat azan yang kedua lah dari hari ini azan yang kedua maka para malaikat turut hadir untuk mendengar peringatan ataupun khutbah tersebut baik. Jadi persoalan daripada hadis ini adalah uh, Bilakah masa yang pertama, kedua sampai kelima ni? Uh, ini perbahasannya dalam kitab-kitab fiqah Banyak pandangan lah Ada yang mengatakan pandangan yang pertama Mengatakan uh, waktu pertama itu adalah selepas daripada solat fajar dan Sebab mandi hari Jumaat Dan selepas solat fajar mana Selepas daripada mandi disebutkan segera ke masjid kan Maka ada yang menyatakan Uh, yang pertama itu adalah selepas daripada fajar. Dan kita di Malaysia ni mungkin uh, kurang praktis dengan dengan anggun kata apa uh, keadaan sebegitu disebabkan juga kita hari Jumaat pun di kebanyakan negeri kita adalah hari kerja kan tapi di negara-negara Arab kan yang cuti dia juga hari Jumaat Sabtu mis misal di tempat saya tu di Jordan memang kita akan nampak hari Jumaat tu kadang-kadang kadang kadang ada yang datang seawal pagi tunggu sampai sampai Jumaat bahkan saya pernah tengok dalam satu video ada seorang pak cik Arab tu kan bila ada orang datang bertemu dengan dia kan pada waktu tu mungkin dalam pukul 8 pagi lah Ha, tanya nak lah, pergi mana Dia kata nak pergi solat Jumaat ha, Dia kata awal lagi Dia kata awal Ini dah lambat dah ni ha, kata Ini dah lambat eh. Yang mana pukul pagi Patutnya lagi awal Jadi ha, nak sebutkan ha, Mereka Berlumba-lumba ha, Di dalam kebaikan ha, Kerana mengetahui tentang hakikat uh, Hari Jumaat itu Besarnya ganjaran yang Allah Subhanahu SWT Mertikan Maknanya kemudian Waktu-waktu kemudian yang waktu yang semakin hampir dengan Ha, solat Jumaat lah. Ha, tak disebutkan secara spesifik. Namun ada uh, pandangan yang lain yang menyatakan waktu pertama itu ha, sudah tentulah kita pun uh, nak dapatkan waktu yang pertama tu. itu. Ha, ada yang kata waktu yang pertama itu adalah mula apabila tergelincirnya matahari. Ha, mula tergelincirnya matahari ha, dan waktu yang kedua dia semakin dekatlah sampai kepada imam uh, uh, keluar untuk berkhutbah. Ada yang menyatakan juga waktu yang pertama hingga kelima ni Bukan dikira waktu masa yang tertentu Tetapi dari sudut siapa yang datang dulu Maknanya mungkin kelompok pertama yang datang dulu Kelompok yang kedua, yang ketiga Kalau kelihal berbeza-beza pandangkan lah Cuba kalau kita nak mendapatkan pahala yang besar Khususnya bagi orang lelaki lah maknanya kita cuba seawal mungkin lah Mungkin realitinya kalau kita berehat hari Jumaat 12.30 mungkin ada yang suka nak makan dulu ada yang mungkin nak pergi dulu jadi maknanya kita cuba seawal mungkin sebelum khatib apa nama naik di atas mimbar untuk berkhutbah mudah-mudahan kita di memperoleh kepala yang besar. baik jadi untuk datang apabila pahjil solat Jumaat itu disunatkan untuk datang awal dan kenapa kecuali imam dan khatib? Kerana praktis yang dilakukan oleh Nabi SAW Nabi itu maknanya jemaah penuh di masjid kemudian barulah Nabi datang untuk berkhutbah. Kenapa? Para ulama' menyebutkan bahawa hikmahnya khatib ini sebolehnya maknanya dia dah, dah hadam dulu lah khutbah tu. Bukan bermakna walaupun kalau hari ni kebanyakannya adalah membaca khutbah Tapi maknanya bukan pada waktu tu dia mula membaca mana dia dah baca sebelum ni Agar dia dapat uh, fahami apa yang nak disampaikan Agar dia dapat membaca dengan baik Kalau khutbah tu mungkin dalam, dalam tulisan jawi ke apa Ada kes yang mana bila tulisan jawi Dia baca membawa makna yang berbeza Kadang-kadang ya. orang makna yang lucu juga. Tapi nak sebutkan perlu ada praktis. Maka sebab tu imam ataupun khatib ini ya, uh, di, tidak disunatkan untuk datang awal. Uh, hanya makmum. Baik. Jadi untuk datang uh, bersolat pada hari Jumaat, kita ada adat adabnya -ada uh, yang menjadi sunnah. Uh, Nabi SAW, yang ini saya ambil daripada Jakim uh, di internet saja. Ini kita tahulah kan, hari Jumaat ni kenapa hari yang besar. Kan, hari yang besar di sisi Islam banyak amalan disunatkan kan, salawat kepada Nabi SAW diperbanyakkan. Kan, kalau yang nak pergi solat Jumaat, pakaian yang bersih, kan, badan yang bersih, pangi wajian dan zikir mandi sunat kan. Pergi awal ke masjid saya sebutkan tadi. Tuan dan juga membaca surah Al-Kahfi. Jadi boleh juga maknanya kalau kita nak pergi nak tentukan jarak yang awal kita datang solat Jumaat itu cuba kita pergi dalam keadaan kita sampai duduk di dalam masjid ataupun surau kita sempat baca surah al-kahfi sebelum azan. Mana mungkin dalam setengah jam lah kan. Sebelum azan kita dah. Mudah-mudahan itu jadi waktu yang mana kita mendapat sebagaimana hadis Nabi SAW tadi, ha, pahala yang paling besar lah. Dan keistimewaan hari Jumaat ni, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis niwat Muslim, antara Jumaat ke Jumaat, berikutnya adalah pengampunan besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala selama dia tidak melakukan dosa besar. Jadi kehidupan manusia ni, dia ada stesennya. Setiap hari ada stesennya iaitu solat fardu setiap minggu ada stesennya iaitu solat hari jumaat kan dan uh, tahunan kita ada stesennya iaitulah puasa dan seumur hidup kita ada stesennya iaitu haji ini setiap daripada stesen itu Allah Subhanahu Wa Taala menghendakkan betul-betul yang Jadi peluang hari jumaat ini adalah peluang mungkin seminggu yang telah kita lalui Luang untuk Allah Subhanahu Wa Taala menghapuskan. So, baik. Idza nudiya lis-salah disebutkan itu al azan yang ke apa? Min yaumil jumaah. Daripada hari Jumaat. Min yaumil jumaah. ada yang membawa makna daripada hari Jumaat ataupun pada hari Jumaat. Min in membawa makna fi. Baik. Jadi hari Jumaat sebagaimana yang sebut dalam mukadimah dulu bahawa ia dikenali sebagai hari arubah hari pengumpulan orang Arab dan namanya untuk masing-masing kira keuntungannya tengok siapa yang lebih baik siapa yang lebih banyak keuntungannya hari bersaing manakala selepas daripada Islam disyariatkan hari jumaat hari jumaat itu berlaku pengumpulan dan didirikan solat pada hari jumaat dan solat yang pertama yang didirikan uh, hari Jumaat, solat Jumaat adalah di Quba uh, ketika mana Nabi SAW berhijrah. Uh, Ia ni bila Nabi SAW berhijrah uh, pada bulan Safar. Uh, Nabi berhijrah <coughs> duduk di Gua Sur, uh, Gua Sur selama tiga hari daripada Gua Sur bertolak ke Madinah bermula pada awal Rabiul Awal dan uh, hinggalah sampai ke 8 uh, Rabiul Awal 8 hari Nabi SAW berjalan menuju ke Madinah uh, dan Nabi SAW duduk di Kobak pada tanggal 12 Rabiul Awal iaitu pada hari Jumaat barulah Nabi SAW keluar daripada Kobak menuju ke Madinah. Dalam perjalanan itu Nabi SAW singgah di satu perkampungan iaitu perkampungan Bani Salim Nabi SAW melaksanakan solat Jumaat kalau hari ini ada tempatnya itu ada satu masjid tu dipanggil Masjid Jumaah. Ha, jadi masjid yang mana uh, didirikan buat kali pertama yang solat Jumaatlah lah situ. Baik. Jadi sebelum daripada uh, hijrah Nabi SAW, di Madinah telah pun dilaksanakan solat Jumaat. Ya ini ada yang mengatakan yang pertama melaksanakan adalah As'ad bin Zurarah dan ada yang mengatakan Mus'ab bin Umair. Tapi nak sebutkan macam mana hebatnya kalau kita uh, lihat uh, dari sudut sirah orang yang dihantar oleh Nabi SAW untuk berdakwah di Madinah ni adalah Mus'ab bin Umair. Di bagaimana dia dakwah kepada orang-orang di Madinah sehingga boleh melaksanakan solat Jumaat cukup kuota nak melaksanakan solat Jumaat. Ini hebatnya para sahabat radhiyallahu anhum. Di Ibn Hajar radhiyallahu uh, Ibn Hajar Rahimullah menyatakan bahawa solat Jumaat ni sebenarnya telah difardukan di Makkah lagi. Ha, namun pada waktu itu belum dilaksanakan kerana apa? jumlah jemaah yang belum mencukupi. Dan juga uh, solat Jumaat ni belum dilaksanakan secara terang-terangan. Dan sudah pasti pada waktu itu, waktu tekanan daripada musuh uh, Rush, Qafir Rush, maka Islam belum punya kekuatan. Nak menghadapi sekatan musuh tersebut maka boleh ditangguhkan Ini nak sebutkan ada perkara-perkara dalam agama kita ini uh, bila berlaku darurat uh, dihalang uh, maka boleh ditangguhkan uh, sebagaimana Nabi SAW nak pergi umrah kan uh, asalnya bila dah uh, pada uh, tahun yang ke-6 uh, bila berlakunya perjanjian hibir -hibir, asalnya bila dah niat ihram maka kena tunaikan tapi disebabkan terhalang salah satu uh, uzur syar'i uh, uh, tidak melaksanakan uh, apa yang diwajibkan untuk dilaksanakan maknanya dah dah niat ihram uh, maknanya kena wajib selesaikan uh, umrah uh, maka bila ada sesuatu uzur syar'i antara uzur syar'i itu adalah terhalang daripada melaksanakan uh, maka boleh uh, untuk tidak melaksanakan termasuklah Uh, solat jumaat lah. Baik. Uh, kalau kita kata hari ni, uh, bagaimana orang Gaza solat jumaat kan? Uh, dalam keadaan uh, masjid dia pun dah tak ada, uh, maka bila ada terhalang untuk uh, solat jumaat uh, diangkat dari sudut uh, kewajipan tersebut kerana adanya uzur yang syar'i ya. Jadi dihalang untuk melaksanakan itu adalah salah satu daripada uzur syar'i. Baik. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan min yaumil jumaah ini adalah untuk menyatakan solat yang difardukan itu adalah sebahagian daripada waktu jumaat yang dikerjakan pada waktu zuhur. Mana hari jumaat itu panjang tapi nak ambil sebahagian sahaja. Dan sebahagian pula daripada rokaat tersebut. Mana hari Jumaat itu waktunya sebahagian dan solat itu sendiri adalah sebahagian daripada uh, asal solat iaitu lah solat zuhur. Uh, dan uh, kata Syarawi disebutkan juga bahawa bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut yaumil jumaah asalnya solat Jumaat itu tidak dispesifikkan hanya Asalnya solat Jumaat itu tidak hanya dispesifikkan uh, pada waktu Zuhur semata-mata. Kerana sesetulnya memang ada terdapat uh, solat uh, solat Jumaat yang dilaksanakan uh, lebih awal dan ada juga yang lebih lewat. Dan ia bergantung kepada azan Jumaat. Dia bukan azan Zuhur tapi azan Jumaat. Uh, sebab tu bila adanya azan dua kali kan solat apa nama solat mula uh, azan azan panggilan uh, saya sebut azan panggilan untuk solat jumaat dan azan khatib berada di atas mimbar jadi azan khatib berada di atas mimbar kemudian selepas itu baru bermulanya solat jumaat kan nak sebutkan Solat Jumaat yang menyatakan ia dilaksanakan lebih awal dan ada uh, dilaksanakan lebih lewat. Hampir disebutkan lebih lewat, hampir tergelincir ataupun hampir terbenam matahari. Maknanya lewat solat Jumaat. Pernah ada dilaksanakan sedemikian rupa. Namun, uh, apa yang dilakukan oleh Nabi SAW adalah uh, kebiasaan pada waktu biasanya itu adalah pada waktu hur pada hari-hari biasa. Tapi pernah berlaku lah Ini pun merupakan satu maklumat yang baru bagi saya juga kan. Ha, ini bila belajar kita belajar ni pun ada maklumat tambahan Maksudnya, oh pernah ada solat Jumaat yang dilakukan awal Dan juga ada yang pernah dilakukan lebih lewat daripada ha, waktu yang biasa dilakukan Baik, apa hikmah solat Jumaat ataupun hikmah hari Jumaat itu sendiri kan. Ha, jadi diwajibkan ha, solat jumaat seminggu sekali ini agar dapat berkumpul dan bertemu manusia ha, tanpa mengira pangkat ha, kedudukan untuk memberikan isyarat sama sahaja manusia ini ha, dari sudut uh, dia di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dalam urusan perhambaan perhambaan dengan Allah Subhanahu Kalau kita nak tunggu seumur hidup sekali ha, haji mungkin uh, wallahu aalam kan bila kita dipanggil untuk menunaikan haji mungkin ada dah haji ataupun hajah dalam dalam grup kita ni ha, tapi nak sebutkan hari jumaat adalah hari yang mana lebih dekat ha, yang berlaku setiap minggu ha, untuk semua manusia tak kira apa pangkat kedudukannya itu bermuhasabah bahawa akhirnya kita ini sama di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala tetap ha, Perlu melaksanakan apa yang Allah Taala perintahkan. Dan juga nak sebutkan bahawa mungkin ada orang yang jarang pergi ke surau ataupun masjid. Pada waktu inilah, waktu yang dia nak pergi ke surau ataupun masjid. Supaya dia sendiri maknanya dapat melaksanakan solat secara berjamaah. Dan juga dapat mengenalilah orang yang berada di kawasan sekitar ni kerana Islam juga adalah agama masyarakat dan agama yang menjurkan bermasyarakat. Baik. Dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala hanya menyebutkan hari Jumaat dan juga Sabtu. Dan kedua-duanya ini dia tidak ambil daripada pengkiraan nombor. Kalau kita tengok hari Ahad daripada Wahid kan hari Isnin daripada Isnin ni sampailah Khamis. Tapi malam hari Jumaat dia tak sebut hari Sita ataupun Sabtu bukan hari Sabaah kan. Jadi uh, ada uh, dari sudut sejarahnya kalau kita tengok Hari Jumaat ini adalah hari raya yang disebutkan Hari raya orang beriman Kenapa? Kerana penyempurnaan nikmat Allah SWT yang terkumpul Pada hambanya khususnya pada hari Jumaat Dalam satu hadis Nabi SAW beriwa Ibn Majah Nabi SAW bersabda Hari Jumaat adalah hari penghulu segala hari dan ianya sangat besar di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Lebih mulia daripada hari Adha dan juga Fitr. Ada lima perkara yang berlaku. Iaitulah penciptaan Adam. Turunnya Adam ke bumi. Kewafatan Adam. Terdapat waktu yang mustajab doanya. Dan hari berlakunya kiamat. Maka tidak ada satu makhluk pun. Melainkan mendapat kebaikan pada hari Jumaat maknanya bila diciptakan Adam ha, dan Adam ke bumi yakni sebelum diturunkan Adam maknanya bumi itu ha, jadi tempat yang uh, boleh didiami ada tanaman dan tanaman pun dapat manfaat jadi nak sebutkan hari Jumaat ni hari Allah Subhanahu Wa Taala datangkan pelbagai nikmat dan kesempurnaan nikmat kepada manusia kan hari Jumaat yang ini bermula daripada sebelum kelahiran ataupun cipta penciptaan yang pertama hinggalah pengakhiran kehidupan manusia iaitu hari kiamat berlaku pada hari kiamat. Jadi hari yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kalau kita tengok sejarah Bani Israel dan juga hari Jumaat sebab kita ada kaitan dengan bicarakan Bani Israel kan. Di Bani Israel ni mereka pernah minta hari yang khusus untuk rehat untuk beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Nabi Musa alaihissalam mencadangkan hari Jumaat, kerana Allah, uh, kerana hari Jumaat itu adalah hari Allah sempurnakan penciptaannya uh, pada hari yang keenam. Uh, walaupun uh, saya berpegang pada pentafsiran yang lain uh, dalam surah As-Sajdah sebelum ini kita ada bahaskan apa mana, uh, makna Allah SWT mencipta fisit tadi ayam, fisi tadi ayam itu enam, itu bukan enam hari, tapi enam masa. Kan. Kalau kulihat ada pandangan yang mengatakan enam hari. maka hari yang Allah Subhanahu Wa Taala sempurnakan penciptaannya itu hari yang keenam itu adalah hari Jumaat. Maka ia juga pilihan Nabi Ibrahim hari Jumaat untuk hari yang mana dihususkan sebagai hari ibadah. Namun di Israel mereka sendiri maknanya memilih hari Sabtu kerana pada mereka mana hari hari enam tu dah sempurna penciptaan Maka hari yang kemudian tu adalah hari hari bersenang bersenang lenang lah Hari berehat Saya letakkan dalam rumah tu maknanya soalan macam hari berehat bagi Allah subhanahu wa ta'ala Bukanlah maknanya Maknanya bila Allah ciptakan langit dan bumi semua yang berada ni Pada enam masa ataupun enam hari tersebut Ke hari yang ketujuh itu tidak ada lagi ciptaan lah ha, Itu maknanya rehat tu ha, Jadi maknanya mereka pilih hari Hari Sabtu Adapun golongan Nasrani ha, Khilaf dengan uh, Bani Israel Dan juga dengan uh, Ibrahim Nabi Ibrahim ia Ini memilih hari Ahad Kerana ia adalah hari Ciptaan penciptaan Ini hari rehat mereka lah ha, Jadi sebab itulah Kita ada hari Jumaat Hari orang Islam hari Sabtu hari uh, orang Yahudi Ahad dan juga hari uh, Ahad adalah hari orang Nasrani kan? dan juga nanti dalam Quran ada kisah Ashab Sabt yang mana asalnya mereka kata hari itu adalah hari rehat mereka mereka nak tumpukan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu itu tak ada jual beli tak ada aktiviti-aktiviti yang lain melainkan hanya tumpuannya adalah ibadah namun mereka sendiri yang uh, melakukan uh, tipu helah uh, uh, dan menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada bagi kita umat Islam diberikan kepada kita hari Jumaat sebagai simbol penyempurnaan uh, nikmat dan juga ciptaan Allah Subhanahu. Baik. Jadi itu hari Jumaatlah. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan perintahnya fas'au. Fas'au. Ya ayuhal amanu Izanu nudia lissalati min yawmil jum'ati fas'au. Bersegera lah. Bersegera. Baik. Bersegera bergegas fas'au ini memberi isyarat perlu melaksanakan solat Jumaat itu dengan penuh semangat dan bersungguh-sungguh. Dan sebenarnya bukanlah bermaksud berjalan dengan cepat. Fas'au ni walaupun asal maknanya uh, sa'i maknanya makna berjalan dengan cepat kan sa'i kan tapi sa'i ni juga tunjuk kepada berjalan dengan bersungguh-sungguh kan ha? ni ada intention yang kuat dia rasa benda itu urgent untuk dia lunaskan dan dia mesti buat dengan bersungguh-sungguh jadi ayat fasau dalam uh, surah al jumuah ayat 9 ini kan bermakna bergegas ataupun berjalan dengan segera. Sebab apa? Sebab kita sebutkan tadi. Nudiyalus Salah. Asalnya adalah merujuk kepada azan yang kedua. Jadi azan yang kedua. Maksud selepas azan yang kedua. Maka lepas azan yang kedua. Terus maknanya adanya khutbah. Dengan khutbah dan kemudian solat. Kan lepas ada azan yang kedua baru nak datang. Yeah. jadi sebab itu fastaun itu merujuk kepada kan berjalan dengan cepat kan tetapi maknanya kena bersungguh-sungguh kan untuk mendengar apa yang nak disampaikan oleh khatib dan juga melaksanakan solat jumaat kan sebab tu kita tengok kan kenapa begitu besar kan pada ketika mana khatib membaca khutbah itu Dilarang uh, Buat sesuatu yang boleh menyebabkan kan. Uh, suruh orang Diam pun dah dikatakan kan. Uh, jadi Sebab itu fasa'ung um itu Menuju kepada bersungguh uh, Dalam melaksanakan uh, Solat Jumaat Sebab apa dalam hadis Nabi SAW Memang terdapat Larangan Nabi SAW uh, Tergesa-gesa Menuju solat uh, tarangan. Boleh ya. Eh? kalau ada jemaah yang ingin keluar, uh, boleh insyaAllah. Salah. Dan saya mohon untuk sikit masa lagi. Ha, sebab tadi saya mula lewat dan juga ada ada kekangan sikit tadi. Ha, sikit lagi masa insyaAllah. Ha, mungkin dalam lima minit. Eh. Baik. Tergesa-gesa menuju solat adalah sesuatu yang dilarang. Jadi, lah hadis Nabi SAW sebut, Iza sami'atumul iqamah famshu ila solat. Wa alaikum bis sakinah wal wiqar wa la tus'u fa ma adrabtun fa sallu wa ma fatakum fa atimmu apabila kalian telah mendengar iqamah maka berjalanlah menuju ke solat dengan tenang dan santun jangan cepat-cepat dan tergesa-gesa lalu apa yang kamu dapati daripada solat maka solatlah dan apa yang kamu tertinggal daripadanya maka sempurnakanlah jadi nak sebutkan asalnya bukanlah bermakna fasau itu berjalan tergesa-gesa cepat tapi itu menunjukkan kepada kesungguhan dalam melaksanakan uh, solat Jumaat. Dari sudut datang solat itu bila? Tadi kita dah sebut lah. Ha, tadi kita dah sebut lah. Ha, apa ni datang ada lima lima tahap ataupun lima masa tadi. Ha, bila khatib dah keluar maka tak ada apalah. Ha, kalau sebelum khatib keluar tu pun ha, seperti berkorban si biji telur maka bila khatib dah keluar ataupun bila dah uh, dah khutbah baru Baru kita sampai, dan maknanya uh, kita tidak ada pahala datang awal tu tak ada, tak, tak dapat lah. Tapi adalah pahala Jumaat kan, tapi pahala datang awal. Saya nak sebutkan, uh, bukanlah makna fasaun itu adalah bersegera dengan maksud berjalan. Namun ada uh, implikasi hukum di sini iaitu selepas daripada azan yang kedua mengatakan bahawa haram untuk berlakunya sebarang transaksi sebab quran sebut wazarul ba' -ma eh, Maknanya kalau azan pertama tu last last minute dah tu kan eh, mungkin dia tengah beli ke apa ke eh, tak sedar orang, orang dah azan pertama maka itu dah last lah. tapi kalau dah berlaku azan yang kuat pada waktu kan eh, tidak boleh ada lagi sebarang transaksi jual beli dan sebagainya sebab seolah diperingati diperingatkan dengan azan yang pertama ini juga praktisnya bukan sekadar pada hari Jumaat. Pada hari biasa pun kita kadang-kadang kita lihat bila imam dah solat kan. Ada orang yang baru masuk dalam surau ataupun masjid. Dia nak cepat-cepat lari untuk masuk dalam sahur untuk dia bersama dengan imam solat. Jadi perbuatan itu dilarang. Dilarang di sini membawa makna, -makna. Walaupun ada setengah mazhab kata haram. Tapi dilarang di sini membawa makna makna lah dalam mazhab kita. Kenapa? Kerana satu bila berlari. Nak sampai solat itu kita berlari tiba-tiba kita duduk senyap kan. Ini menyebabkan kita akan termengah-mengah hilang tumpuan dan sukar untuk menaksanakannya dengan khusyuk Sebab itu Nabi SAW larang untuk tergesa-gesa kan uh, solat ketika mana telah bermudanya. Solat ataupun mudanya di sini berubah okay pelan-pelan. Eh, Baik dan disebutkan oleh Syarawi bahawa bila Allah kata fasa'u di sini bersegera dengan maksud dan segera bersungguh itu Allah dengan uh, seorang hamba itu dia membawa bersamanya akhlak ketika mana dia datang untuk melaksanakan solat Jumaat. Ini satu pesanan yang baik. Akhlak ni macam mana? Kadang-kadang mungkin bila hari Jumaat kan ramai. Mungkin bila kalau dia nak parking, kan, dia tengok dari sudut adakah akan memutahkan um, ataupun usahkan orang lain. Dan kalau dia nak letak kasut dia, kan, dia kasut dia nak tak ke mana? Adakah dia pijak ataupun tindih? Kasut orang lain kan? Ha, jadi Syarawi ha, mendatangkan satu tafsiran yang halus disebutkan bila Allah kata dan bukan uh, semata-mata datang, tapi fasa'aw itu sebenarnya bukan datang itu dengan akhlak. Kesungguhan itu dengan akhlak yang baik. Dan Kadang-kadang benda-benda yang kecil je kita tak perasan uh, tapi uh, akhlak yang baik itu adalah ikutan datangnya dengan fasa'u. Baik. Allah subhanahu wa ta'ala sebut fasa'u ila zikirillah. Zikirillah ini ditafsirkan maknanya dengan solat. Solat uh, solat Jumaat. Nah. Dan kenapa solat itu disebut sebagai zikrullah. Memang dalam Quran pun Allah subhanahu wa ta'ala sebut. Contohnya dalam surah Taha ayat 14. Atas nisan Nabi Musa. Uh, apa ni kepada Nabi Musa maaf Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni fa wa fa aqimiss li dhikri. Ini bermakna zikrullah di sini maksud khutbah dan juga solat itu sendiri yang disebutkan sebagai zikr. Dan kenapa disebutkan zikrullah? Kerana kedua-duanya menuntut kepada khusyuk. Khutbah pun menuntut kepada khusyuk. Khusyuk ni kadang-kadang kita ni khusyuk sungguh. Eh, khusyuk tu sampai tunduk tu eh, khusyuk ha. dan ada uh, khusyuk juga dalam dalam solat dalam solat jumaat lah ha. itu, sebab itu dinamakan zikrah kerana adanya khutbah yang mengingatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan solat itu sendiri eh, disebut sebagai zikir maknanya tujuan daripada solat itu adalah untuk mendapat eh, kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala kerana selepas ayat ni eh, fazik quruha kan maknanya adanya perintah Allah Subhanahu wa taala untuk ingat Allah Subhanahu wa taala titik permulaannya itu adalah dengan kita mendengar mengingati Allah Subhanahu wa taala melalui khutbah yang disampaikan dan juga uh, melalui solat yang yang dilaksanakan bazzarul bai' dan tinggalkanlah jual beli jadi panggilan azan panggilan azan bila kita sebut izah dunia di solat, dengan azan antara uh, yang disebutkan pertama sekali adalah Allahu Akbar. Maka kalau benar kita menyahut panggilan azan tadi, maka kita menganggap selain daripada Allah adalah kecil dan patut ditinggalkan untuk membuktikan keimanan tadi ya ayyuhallazina amanu dengan keimanan kita maka tinggalkanlah sebarang urusan disebutkan al-bai' ah, jual beli ni bukan bermakna jual beli saja tapi segala macam bentuk pekerjaan, transaksi dan kegiatan ekonomi. Hatta bermain telefon pun kan. Kan transaksi gapo dia tengok kan tinggalkan kerana azan yang kedua ni selepas itu telah akan berlaku ya, khutbah kan. Baik. Akhir sekali Allah Subhanahu Wa Taala ya shopping online pun tak boleh. Tak boleh. Tak boleh tak boleh guna telefon. Maknanya selepas azan yang kedua. Tak kena bernama uh, uh, ber uh, kalau dalam hadis Nabi SAW sebutkan kalau orang main batu, orang main batu tak boleh. Maka kalau kita nak tengok scroll dan sebagainya sudah tak boleh juga selepas azan pertama. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ini perbuatan mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu lebih baik daripada urusan kamu. Lebih baik kerana apa? lebih mendatangkan keuntungan. In kuntum ta'lamun jika kamu mengetahui. Jadi bagaimana kita nak sedar, nak ketahui, maka ta'lamun, belajarlah. Ha, i'lam, belajarlah melalui pelanja, uh, pembelajaran. Yang tahu tentang betapa besarnya hari Jumaat. Uh, hmm. dan in kuntum ta'lamun juga membawa makna jika kamu benar-benar meyakini. Mungkin kita dah tahu. Ha, ramai kita rasa ha, apa nama Uh, majoriti uh, kita ni faham hari Jumaat ni hari yang uh, kata apa? hari yang mulia tapi benar kita meyakini tentang hari yang mulia besarnya ganjarannya itu maka sebab itu uh, saya kutub rahimahullah dia membahagikan antara ilmu dan juga makrifah. Ilmu ni pengetahuan. Makrifah itu adalah uh, kesedaran, realization. Kesedaran daripada ilmu itu adakah benar-benar dia sedar dan dia meyakini bahawa benda itu perlu dipraktiskan in tuntalmu baik uh, kalau orang perempuan macam mana tak yang di sini yang dimaksudkan di sini adalah orang yang uh, berada untuk melaksanakan solat Jumaat uh, orang yang uh, berada untuk melaksanakan solat Jumaat yang dimaksudkan dalam ayat inilah uh, sebab dia datang panggilan itu menyebabkan dia datang dengan khutbah uh, kan Uh, kepada uh, mereka yang tidak datang apa nama dan satu lagi uh, saya nak sebutkan juga apa saya sebutkan tadi antara adab uh, yang boleh juga termasuk dalam uh, fasa'au datang dengan bersungguh tadi yang kita mungkin boleh lihat pada anak-anak kita pada uh, mungkin saudara kita adalah dari sudut pakaian jadi saya tengok maknanya dari sudut kadang-kadang anak-anak muda lah terutamanya kan datang mari hari Jumaat ni macam hari biasa kan sedangkan para sahabat ni kalau hari Jumaat ni pakai pakaian yang cantik kan wangi-wangian kalau tak wangi sangat pun paling kurang pakai yang elok lah untuk dibawa tu solat pakai pakai pakaian raya baju hari raya kan tak pakailah pakailah pada hari Jumaat kan kalau bukan bukan sekolah lah atau kalau baju sekolah tu tak apalah ataupun kerja tapi maknanya pakai yang pakai yang yang baik setengah ada pakai t-shirt pakai kita tak kata benda itu salah nah, sebab menutup aurat nah, cuma untuk kita merasai besarnya hari jumaat ni nah, hingga kan pakai khususnya pakai pakai yang baik pakai yang bersih nah, maka itu adalah satu yang uh, sunnah dan juga merupakan tuntutan daripada al-Quran iaitu fasa'au. Ini bawa akhlak yang baik termasuk daripada akhlak dan juga nak membezakan hari Jumaat tu dengan hari-hari yang lain nampak dari sudut pakaian tu lah bukan yang ada tulisan yang macam-macam kan bahawa alam Jadi, mungkin itu tu apa yang uh, sampaikan pada pagi ni kau lihaza wa astaghfirullah Ustaz, boleh saya tanya soalan Ustaz? Boleh, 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 Maaf. Uh, eh. ya, yeah, uh... Uh, azan dua kali tu uh -huh. uh, Diadakan masa Saidina Osman bin Affan ya Ustaz? Ya yeah, ya. Yeah. Okey, uh, azan pertama ialah untuk memberi peringatan. Uh -huh. Dan azan kedua ialah bila masuk waktu ya. Ya. Yeah. Tapi di Malaysia azan pertama ialah bila masuk waktu. Azan yeah. kedua ialah bila khatib apa ni uh, naik ke mimbar ya. Yeah. Yeah. Jadikah Jadi adakah ini bertentangan dengan sunnah? Okey. Baik. Uh, kalau dalam mazhab Syafi'i disebutkan azan pertama itu azan masuk waktu adalah azan panggilan. Azan panggilan untuk melaksanakan solat Jumaat. Sebab itu azan pertama khatib tak berada di atas uh, di atas mimbar. Tapi azan yang kedua itulah uh, sebenarnya azan yang pertama pada zaman Nabi iaitu apabila khatib telah pun berada di atas mimbar. Aa, jadi saya sebutkan tadi maknanya ada memang ada mazhab yang lain maknanya boleh azan sebelum daripada masuk waktu untuk panggilan tapi dalam mazhab syafi'i kan kita azan yang pertama itu pun adalah azan ketika mana masuk waktu disebabkan tadi saya sebut bila Allah katakan danu dia ni min yaumil jumaah min yaumil jumaah maknanya solat hari jumaat itu adalah berdasarkan azan khatib berada di atas mimbar. Sebab itu ada azan khatib berada di atas mimbar pernah dilakukan lebih awal pada waktunya dan pernah dilakukan lebih lewat pada waktunya sebab dia bergantung pada azan uh, untuk melaksanakan solat Jumaat. Maka tak ada salahnya. Uh, dari sudut praktis kita di Malaysia, azan yang pertama itu adalah azan ketika ma uh, masuknya waktu dan azan yang kedua itu adalah untuk kita menunaikan uh, solat Jumaat. Soalan kedua ustaz. <coughs> yeah. bila orang tu masbuk ya, bila hari Jumaat, dia tak dapat rokok mm -hmm. bersama imam ya. Jadi hmm. dia kena buat empat rakaatlah. lah. Uh, kalau masbuk ah ha, dia masbuk uh, uh, rakaat kedua, rakaat uh, kedua. Dia betul. tak dapat uh, dia tak dapat rokok bersama imam, Maksudnya nenek yeah. dia dia tak dapat rakaat tu. Jadi bila dia bangun dia kena buat empat rakaat ya. Uh, ah yeah, ya betul. Uh, yeah. macam mana dia ada niat macam mana niat dia? Ada kan niat, niat Jumaat niat. atau niat Zohor? Niat yeah, Zohor. Oh niat zuhur ya. Ha, niat zuhur. Walaupun dia ikut imam untuk semain Jumaat tapi dia dalam hati niat dan zuhur ya. Ha, niat solat zuhur. So, soalan ketiga, uh, macam mana uh, solat apa solat sunat? Ah uh, Qobliya dan ba'diyah. Kalau hari Jumaat tu apa yang patut kita lakukan ikut sunat? Ha, uh, Kalau zaman Haji. Azim... Nabi dia tak ada dia tak ada Qobliya, ha? Kalau zaman Nabi tu tak ada qabliyah. Ha, ah, ya? tak ada qabliyah. Ha, dia buat dia aja, tapi macam mana uh, dalam hadis uh, kalau tak silap saya dalam hadis bukhari ada menyatakan tentang uh, perbahasan isu ni maknanya ada uh, sahabat yang maknanya melaksanakan juga solat uh, qabliyah disebabkan uh, tadi kita sebutkan uh, nabi SAW alaihi memang datang lewat untuk uh, solat jumaat sebabkan nabi adalah sebagai khatib yang mana Nabi datang terus duduk di atas mimbar selepas daripada azan terus Nabi SAW menyampaikan. Tapi untuk makmum bila datang dalam realiti kita hari ini, bila kita azan yang pertama itu adalah azan panggilan, maka kita boleh melaksanakan solat qabliyah. Ini sebelum daripada azan yang kedua. Maknanya kalau azan yang kedua dan uh, sebaiknya adalah tidak melaksanakan solat apabila uh, telah uh, azan yang kedua. Maknanya kita kalau kita masuk lambat kita masuk terus duduk dengan dengan khutbah ke soalan akhir ustaz bila uh, bila khutbah kita tak boleh cakap apa-apa ya kita kena walaupun yeah, uh, yeah. tegur orang kalau main handphone pun tegur orang uh -huh. uh, itu ada hukumnya makruh atau haram apa dia tidak kepada kita kita lah. tidak kepada tidak haram uh, tidak haram tapi dia boleh menghilangkan pahala jumaat pahala jumaat ni dia uh, adalah pahala ada ganjaran ah uh, sol sol solat jumaat dia tu dikira sah sah, uh, sah. Uh -huh. Ha, tetapi menghilangkan pahala Jumaat itu sendiri. Terima kasih Ustaz. Baik, baik. Jadi uh, kalau ada soalan-soalan mungkin berkaitan dengan solat-solat uh, sunat ni boleh tanya kepada yang lebih pakar lah. Ya, ini Ustaz, Ustaz Zul Saidi. Ya. Jadi pakar. Ha, mungkin kalau ada kesilapan daripada saya, saya mohon maaf. Tapi sekadar apa yang saya tahu, saya kongsi lah. InsyaAllah. والله تعالى اعلم آه، كل قولي هذا استغفر الله من كل سنه الله يسلمك مره انتظرك تو جزاك الله خير يا استاذ